Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg Ngobini, Puan Sri Dato' Amar Jumaani Tun Tuanku Bujang nerus ke Pengawak Ngabang agai rumah Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif dan Seni Pemerintahan Sarawak Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah hari Minggu tu tadi. Natais dua idea urung 3.20 minit lemai disambut Dato' Sri Abdul Karim Ngobini Datin Sri Zuraini Abdul Jabbar.